yang kata putte. Rapos. This is called balls. Balls of the hand. Enna kok. Starting radio on the. Welcome back to the channel Shutterbox and Jello Purakula. So ini Bawa ini kata tukuri kan diri. So mal pari jan ulla. But re? Ini kisah kata tukuri. Yang ke rejit baru nanti kaya nana. Kata tukuri ya? Kata tukuri ya. So already mampu dikel baru datang diri. Kata tukuri diri. Ini jalan gaya puna. Bol Raja Sandul lara. Bol Raja Sandul lara. Raja Sandul lara. Munda sekarang nanti nanti saja. Ganda lanjut rendu. Ini kundi ya energi asli ganda. Panor tuh panor, kadang deh. Ire kundi nih ada sih panpi ini. Last bandnya itu kan. Karena ada kertas bandnya nih nampor. Ire kundi nih ada sih. Aduh. Ada roti. Ya biya, atu orang tuh nyau. Atu yang apa? Wamaji. Wama? Kode paper upun nanti. Berci ayu. Balai deh, balai. Balai deh, bar kori. Balai, bar kori untuk lebih lebih. Bater balai, ire kori yang jalan untuk lebih. Bater kori yang untuk lebih. Kaya deh. Kori itu kan lo, kori itu juga kau trek. Enca, apa ya? Abi, no kori, pukai je. Ni bawa na special kaji. Pera, enca ni baru. Yaitu kaji ni kori. Yaitu kaji ni. Yang kau di natun tu. Pega. Palaena. Enca, ini awak kaji bu? Dikel baru tu na, beradun dikel. Yang kata putte. Ada lapo. Rap panji tu pira. Ini antri chande burun tu. Ini? Ini chande burun antri tu. Dalam je. Kenapa dalam niya? Macam. Ia tu kejun bendu. Ini mujar nol kejun nol. Orang itu ni be. Hmm. Hey ya, buka itu. Apa yang buat ini? Ada kurang tanda. Hah? Kurang sih. Baru jadi lah. Aje lah, mana bandar aja. Aje lah, sama. Bandar lah. Bandar. Same old taste. Korek kene. Korek kene na. Baru butter lo dino duduk. Baru, baru betul. Butter itu, mandat. Butter, ni butter mana? Kurang ni butter. Kurang butter room dulu lagi. Unmat pun dia na. So room dulu, room dulu perhati ni ya. Barrels kan? Ini kerja macam ni le, rumah. Ini dia kalau katre. Ia tu paper itu kori betul. Ini aja. Ada, ada, ada. Ada orang mat, anak, mana? Dia ni. Mana mana tu le? Macam tu juga ada, bukan dia. Ini bur. Ini, orang bihun ni anca. Aduh, muka kena lembut tergenti. Beri ni paper. Oh, perta. Perta mana? Ada, ada. Ada tu, berde deh patron tu dia. Mana perta na? Kori ke? Patron nanti. Patron. This called balls. Balls of the hen. Hen na cock, cock. Cock the balls. Pergi pada. Tengok berci. Awadi cewar peta. Ajin pe boleh. Aye, ini la tinggi. Awat sulo peji ya. Ek balal lunchane bodoh apun. Kau oke, undu. Undu main upun nanti. Ayo ulta bawa, ulta ulta bawa le. Ini jadi cut ya. Ada entah baru. Sundau. Sundau, mana? Omar pasti ondo. Kayu mana? Sundau. Apa ni? Sundau. Ini dia. Pas. Pas. Sundu pas. Omar sundu pas aisy. Makal ni omar baru sundu puni. Ini mana? Mas nanggil puni. Wah, nanggil cut tau. Apa ini jadi ni tinggi jadi sundu. Kita orang ni baru baru. Ini pun dia belum. Okay. Kalau betul betul deh, ni orang malang tu kori.
Pokok mau mulai nih, kalau bacaan ada turbina. Hah? And. Yang kalau ada saja nih album. Hehehe. Boleh, boleh, boleh. Ia lalu, merpotin dulu lah. Aku lalu dengan pin. Alat tuan bujur. Dah, dah, baru report ni tu. Ya, rehan poin di mana? Boleh lah. Ada, ala satu lagi pun deh. Ada lagi buat dekat ni, ala mana? An malah tiada tin pun ni, Robin. Ia tiada orang, kau tu nuriye. Baru dal bola. Ala hai. Mana pernah? Dah itu malah tanda lerga. Kori, kori, urut kori. Kau tu ni, kau tu ni roli. Ni roli. Kira ni bagai mat melayu jenda. Yang kat ye. Pakai engka. Yang kat. Kori ke bawah ni. Air bandir, bawah. Ye lu ni roli bawah ni. Kau ni ke sokan. Bawah ni roli, kori ni roli. Kori. Di kelak kanan kalian tu, kori panor dumbu. Kalian, bunda jangan nak kekiran. Kandar tak? Kanak kundar. Di kelak dia mal tanda kaji. Di kelak dia taste tu. Kau pat rekla macam itu gunne puji ti. Kapan ada kekiran dia? Kori clean andu. Dalam mana je? Ini dalam. Ini ni, umur satu tahun dulu lah. Umur satu tahun dulu lah. Hah? Where? Ini. Umur satu tahun dulu lah. Umur satu. Kanak kalian nanti. Nanti ye. Kanak pula kan lebar jero. Reka nak kanak bodoh. Pasti kita tahu pun. Ijinda. Adi betul na. Jiri ke borang potong bo. Kanci bo. Kanci bo. Inca apa tu? Bok. Malis. Malah anda malis. Malah lo. Udu tu murni na. Dead dead inca. Mana jenah perlu udu. Bodoh tu. Bata bata. Inca ni bodoh. Kau ni, ya wa, kau ingin change baru? Tengok na, ini jawab tak? Ini sampai ni ni lau. Baru, baru. Ini jawab tak? Setro, kau itu madringi, kau itu madringi, macam mana? Nane juga madringi. Yes, roti bawa, tengok na, boleh tengok. Wah, sarkas pura malu tu. Alle ten, tak kau ingin kile? Guys, okay guys, baca nadi ya, tu kau itu nol pada tu lah. Red bajan rice on itu. Malah cepu di lal. Kerja apa? Cina jadre? Red bajan rice on itu. Kau mau pergi mana? Kau ni ready nak? Kau ni ready cepu dulu. Sari. Sari. Ni ni betul? Acha. Nila. Kurtil marin tu. Nah, ika kai mungkin sana dah kaki. Kai mungkin sana dah kaki. First na, yang ni aku. Patre, ini kan. Cepat le. Ayo. Tu je bercerai. Oh dah lama. Mungkin lain ni nak kulan tadi. Kalau curu lagi mana? Mata sahun dah limau. Sahun dah limau. Ayah bater lagi bater. Kata tu kau rita gitu, tu dah nak aku kayu mencelak tu je. Mati. Bater lagi ni ada dressu bentuk. Bater. Kata tu mencelak. Kata tu kau rigi, ni apa anda like am? Kata tak kori kori padle, bukan masala padle, bukan yang. Engkau dikel kan tuh padu suruk. Dikel pasti tuh. Dah, bat kan? Mau bu? Bat bateri berle, bateri. Ya, pada kori mau dari ini. Mau beli lagi kamu. Okay guys, nama besok pergi. Okay guys, sama kau. Engkau cepat dulu. Pandai rosak. Goni dulu. Makan dika. Boleh boleh boleh. Kita dah pernah kandu. Apa aja pun dia. Baltu baltu dua deh. Baltu nama aja. Pandu dulu deh. Pandu. Water pandu. Kunci cepu ikut deh. Kunci apa? Itu malu ini kunci. Patil eh. Nak kiri ya, nak perempuan dia.
Ada ya? Banji last mana tu? Baka giri ke? Ah, baka? Baka. Tara berarti, ini mana manjalan cini.
அத்தத்து ஹைக் ஹைக் லைஜா துப்பா கார கம்மியண்டா கார அந்த கம்மி துப்பா சும் கண்ண பண்ணடா கார கம்மியண்டிகே பண்ண பண்ண கைமி ஜோ அடக்கேதே கார அடி எட்ட கார மனதுని புக்கலி ஜாமா வந்து அரே சரி இருச்சு லேட் போய் போதோடி 15 முக்கல் அஞ்சு கொடுத்துடு சரி ஐயா சரி ஐயா 12 வெஜ்ஜிகே சனி வரதா நா 12 கண்டே அந்த தந்தரி அடி ஏன்னு உடசன் ஒன்றும் இல்லை நேரத்தன் சூப்பர் பாபா நாங்கள் ஜீப்பு என்ன இந்த கோரி கட்டத்தை குறைச்சிக்கிச்சா எனக்கு பத்து தினம் நம்ம இல்ல வந்து வேலை போன இந்த அளவு பே அவுப்பு பே ஐக்கி பாடு கூட பாஜ மூல் தேக்கு ஓகே இல்ல பாபந்துலை பையன்ச்சு அடாத்தன் சிக்கன் ஸ்கின் கட்டது குறையா பட்டன் சண்டு கோபி பாரி எட்டு மாறி கொஞ்சம் சோண்டையில உண்டா பாரி எட்டு உண்டி போடா கோரியா நெக்கு சோறு கஞ்சி பிரெட் கண்டே துக்கு துக்கா ஓடி வண்டி பிரெட் கண்ட பிரெட் பொடிக்கு சூப்பராக முருகதுண்ட இருச்சு நோடி கால் கேஸ் கசி முக்க உண்டதா என் கந்தை மோஜி மோஜி வந்தேன் கோபி